So 10 right. So 10 tu kita ada dua benda. Kita ada satu PAP, satu lagi PIP right. PAP ni untuk buka AB online tu. PAP ni untuk tak nampak international kan. So untuk sini kita nak set PAP dulu right. So PAP ni kita PAP. PAP. So kita akan upload sini. So kita bila kita upload sini kita adjust kat sini. So biasa kita nak 5 right. Kita adjust lah ni. Kalau sini kosong kan. So kita adjust. Kita kena upload baru adjust lah. PAP. So masa kita bagi untuk dia adalah satu continuous pressure. Masa patient expire pun dia ada pressure tu keep dekat itu. Kalau kita biasa ni kalau kita tak bagi pressure biasa 2 hingga 3 je yang normal kita. Tapi bila kita bagi 5 tu kita offkan lah dia punya rewalan. So kita, kalau kita tak ke baby lah. So dia kena naik 5 kena tengok pasti kena naik lah. Kalau kita tak seal comel dia akan tak sampai 5. Tadi kita set dah 5 kan. So kita bila kita tak seal comel dia akan tak naik. Bila seal comel boleh naik. So kalau kita letak tu tak naik. So biasa seal letak. Kena pastikan mask punya size ke. Ada tu something tu. Ni mungkin sebab dia lubang dia tak payah pressure kan. Sepatutnya. Sepatutnya dia akan naik lah. PAP lah. Sepatutnya dia akan naik 5 lah dah. Okay. So ni PAP. Sebab kalau memang tutup-tutup dia akan naik 5. Tak naik juga. Mungkin ada lead sini lah kot. Intubate pun biasa bagi 5 kot. Intubate dua pressure. PIP dengan PAP. 20 over 5. 25. Biasa pasal lagi PIP lah. Tadi PAP kan. Kalau PIP kita kena ni tutup dua-dua. Tutup ni tutup atas sehari. Kita ni tutup sehari. So ni 20. Kita boleh adjust sini ni. PIP adjust sini. Biasa 20 lah. Kita start dengan 20. Tutup dua-dua. Kalau nak adjust PIP tutup dua. Kita adjust sini lah. Ni PIP. So 20 lah kita adjust. Macam saya kata tadi contoh kalau masa kita bagi kita guna ni apa. Okay, kita bagi 20 gini kan. Ni kita tutup kan. Lepas tu heart rate still nak apa? Heart rate still tak okay. Kita kata increase pressure kan. So kita naik lah. Naik 25. 25 tu kena check mula. Kena check.